Warga Dewan yang dihormati, kini tibalah masanya untuk kita mendengar ucapan yang berusaha Tuan Haji Muhammad bin Cik Nai, pegawai daerah dan petak bertanah Kulim, yang berusaha Tuan Haji dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Saudara dan saudari tuan dan puan pengacara majlis yang berusaha Tuan Haji Turin bin Ahmad Tua Sektor Nilaian dan Pemeriksaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah mantan PPD Kulim Bandar Baru Yang berusaha Encik Zulkifli Muhammad Gawai Pendidikan Kulim Bandar Baru Yang berusaha Encik Rashid Rahman Timbalan Gawai Pendidikan Kulim Bandar Baru Yang berusaha Encik Ahmad Barudin Biman Ketua Sekolah Menengah Keladi Tuan-tuan Ketua Sektor Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Kawai Pegawai Pendidikan Daerah Dari seluruh Negeri Kedah Wakil Ketua Jabatan Badan Kanun Badan Kerajaan Agensi Korporat Dan Swasta Kawai-kawai Pendidikan Daerah Kulim anak baru barisan kempenan majlis pengetua sekolah-sekolah Malaysia majlis guru besar Kerajaan Kuasa Pengurusan Sekolah-Sekolah Cina Majlis Permufakatan Sekolah-Sekolah Tamil Satuan Pembantu Takbir Daerah Kulim Manak Baru Kapten bagi Daerah Kulim Manak Baru Pengetua dan Guru Besar Pengurusi dan Wakil-Wakil Satuan Pesara Guru Gerah Kule Malabau Pada jemputan Penerima Anugerah Guru-guru, pendidik Anak-anak, murid-murid yang Dikasih sekalian Pertama sekali, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Dan dengan limpah dan kurnianya Dapat kita bersama-sama di Dewan Wajah Sekolah Menengah Keladi pada pagi ini saya sebelum ini beberapa kali ke, di Dewan ini sewaktu PRU 14 dan uh, minta maaf kepada tuan Mengetua kita tukar uh, di saat akhir kita bawa ke kompleks uh, KTPC kerana kita merasa bahang ke. Pilihan raya tu dah kita tukar di sana ada aircon. Itu pun sampai pukul 2 pukul 3 pagi. Yang mana yang pernah yang terlibat sebagai KTM tu tuan-tuan dapat merasai bagaimana suasana pada hari yang berikut pada hari tersebut. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Pegawai Pendidikan Daerah dan Pejabat Pendidikan Daerah Kulai Mana Baru yang sudi menjemput saya di majlis sambutan hari guru daerah Kulai Mana Baru pada hari ini. Terima kasih tuan dan dan insya-Allah hubungan di antara pejabat daerah dan sekolah-sekolah akan terus kita pertingkatkan erat kan. Dan kita tahu bahawa sekolah-sekolah mempunyai banyak prasarana dan kemudahan yang boleh digunakan oleh kami di peringkat daerah. Terutama sekali ketika berlakunya banjir di mana sekolah-sekolah merupakan tempat yang pertama kami tujui untuk menempatkan para ataupun mereka terlibat dengan banjir. Saya juga Kerap dijemput oleh sekolah-sekolah Untuk uh, Merasmikan mesyarat Agong PIBG Dan uh, Yang sempat saya pergi Saya pergi, saya berjumpa dengan Pihak PIBG dan sekolah Dan saya dapat maklumat daripada Pihak uh, PIBG, perkembangan-perkembangan uh, Yang uh, dilakukan Dan Alhamdulillah Sepanjang Saya uh, menghadiri mesyuarat PIBG saya rasa bahawa komitmen PIBG ibu-ibu dan bapa-bapa terhadap pendidikan digabungkan dengan guru-guru dia meningkatkan lagi kecemerlangan anak-anak kita di di daerah Kuala Lumpur Tuan-tuan dan puan-puan Hari ini merupakan hari yang Paling bersejarah bagi uh, guru Guru penjawat awam Guru dapat dua hari cuti Satu hari boroh Dan satu hari guru Tapi hari guru tak cuti Dan uh, sebenarnya, dengan uh, sambutan hari guru Yang diadakan setiap tahun pada 16 Mei Pada kali ini jatuh pada bulan puasa Jadi dibawa kepada bulan Julai dan saya dipahamkan bahawa di peringkat negeri besar kemungkinan akan diadakan pada bulan 8 dan bulan 9. Selalunya kami dijemput juga untuk bersama-sama di majlis sambutan Hari Guru di peringkat negeri. Di hari yang sebenarnya dengan Hari Guru ini saya suka untuk mengajak ataupun bersama dengan guru-guru kalau dalam usaha kita meningkatkan profesionalisme kita dalam tugas kita. Guru-guru ada tugas, kami di jabatan juga ada tugas yang perlu kita laksanakan. Jadi yang lebih banyak memberi tumpuan kepada pembangunan sumber manusia ialah guru berbanding dengan kami di jabatan-jabatan lain. Dan dalam usaha untuk membangunkan sumber manusia, saya merasakan bahawa guru adalah orang yang paling tepat dalam melaksanakan program ini dalam membawa anjakkan pelajar-pelajar kita daripada yang biasa kepada yang minda kelas pertama ataupun yang lebih excellent lagi dan dan mungkin mereka ini bukan berada di tahap yang lokal berfikiran di peringkat lokal tapi mentalitinya ataupun pencapaian keazaman di peringkat internasional. Dan dalam menempuh cubaan ataupun pembangunan ini, saya merasakan bahawa ada tiga elemen yang harus kita beri penekanan dalam membentuk masyarakat ataupun individu pada masa hadapan. Satu kajian yang dibuat oleh tekad di bawah Institut Integriti Malaysia IAM pada tahun 2006 mendapati bahawa 30% daripada para graduan yang akan keluar pada tahun 2006 apabila ditemuduga diinterview oleh satu panel ni mereka ini mengatakan bahawa sekiranya mereka mempunyai peluang kesempatan mereka akan melakukan sesuatu yang Uh, dalam bahasa yang mudah, mereka bersedia untuk menerima songgokan ataupun menerima rasuah kajian pada 2006 dan mereka yang yang keluar pada 2006 sekarang ni berada dalam pasaran perkajian kita. Saya semasa saya berada di uh, Institute Integrity Kedah atau Inspin, memang menjadi satu tugas saya untuk turun kepada berbagai jabatan dalam menerangkan tentang program yang dilaksanakan oleh IAM. Dan melihat kepada kecerungan yang ada di kalangan para pelajar kita apabila satu research dilakukan, kemimbangan itu nampaknya ada asas-asasnya. Oleh itu, saya merasakan bahawa dalam pendidikan ini, kita harus melihat kepada tiga elemen. Yang pertama tentang IQ, kecerdasan intelektual, yang ni tak dapat kita lari, tak dapat kita nak elak, siap-cayalah walaupun uh, mantan menteri pendidikan yang dahulu Datuk Seri Mada Khalid mengatakan bahawa ukuran pencapaian sekolah 5A 6A, 10A dan sebagainya bukan dilihat ataupun bukan satu indikator kejayaan pelajar, tapi saya merasakan Uh, yang itu mungkin dari segi uh, uh, percakapan biasa tapi guru-guru saya rasa penekanan diberikan untuk melihat berapa ramai pelajar mereka yang dapat 5A dan sebagainya. Jadi kecerdasan intelektual ini IQ kita rasa memang dari dulu lagi zaman kita zaman kami di pekat sekolah dan zaman anak-anak kita berapa A yang uh, anak, tuan-tuan dapat dan sebagainya. Kemudian dia bergerak satu lagi kepada kecerdasan emosi. EQ. So yang inilah yang menjadi tanda aras kepada kehebatan seseorang pelajar. Kalau kita lihat di jabatan dan sebagainya, seorang tu yang dapat 4 flat ataupun 4, 3.6, 3.7 berbanding dengan 2 uh, tiga, first class, second class lower, second class apa dan sebagainya. Tapi kita kita nampak bahawa second class lower, second class apa, lebih baik performance atau operasi kerja berbanding dengan yang first class. Karena yang first class berdasarkan pada IQ, tapi di lapangan, IQ merupakan satu dari elemen dalam menentukan kecermelangan seorang itu bekerja. Digabungkan IQ dan EQ ini, yang inilah yang menjadi masalah kepada kita sekarang. Anak-anak kita cukup pantas dengan gadget-gadget dan sebagainya. Anak-anak kita hebat dengan berbagai IT dan sebagainya. So digabungkan kedua ini, IT, IQ dan EQ yang ini akan menjadi sama dan membawa kebaikan ataupun ke arah keburukan. Maka apa yang perlu kita tekankan? Satu lagi kita tenang, SQ, spiritual kecerdasan spiritual yang inilah yang kita rasa telah pun dilakukan oleh pihak kerajaan dalam menerapkan nilai-nilai Islam di kalangan para-para pendidik. Saya kebetulan pernah merasmikan mesyuarat PIBG sekolah Matan Tokdik. Di situ ada kelas tafis yang inisiatif pihak guru dan waris telah mengadakan kelas kelas tahfiz pada pelajar-pelajar, so itu merupakan satu yang harus diteruskan mungkin diterapkan di samping kelas kafar dan sebagainya saya juga, sewaktu saya berada di Bandar Baru dan di Kulim kita melancarkan program satu hari satu muka surat dan beberapa sekolah telah pun mengambil bahagian dalam program ini, saya masih ingat sekolah Kulim Bandar, tak silap saya lah terlibat dalam program satu hari satu muka surat. Bagi saya ialah di samping kita mengejar kepada kecemerlangan akademik dan di samping kita berusaha meningkatkan kecemerlangan kecerdasan emosi, kita tidak harus lupa tentang kecemerlangan ataupun kecerdasan spiritual. Karena yang ini menentukan masa depan. Saya ingat saya saya percaya tuan-tuan masih ingat atau tuan-tuan terbaca penulisan Kardawi. Dia mengatakan bahawa Jikalau kita hendak melihat masa depan sesebuah negara, lihatlah remaja pada hari ini. Kalau kalaulah remaja pada hari ini, anak-anak kita pada hari ini yang baik akhlaknya, maka masa depan negara itu akan baik. Sekiranya anak-anak kita pada masa depan pada masa ini buruk akhlaknya, maka masa depan negara akan akan buruk ataupun akan memberi uh, kebimbangan kepada kita Tuan-tuan dan puan-puan saya juga melihat dalam pembangunan perkembangan negara masa ini kita menekankan kepada budaya inovasi dan kreativiti jadi so ini merupakan satu agenda yang harus diteruskan terutama di kalangan guru-guru untuk menerapkan nilai inovasi dan kreativiti di kalangan para pelajar. Budaya inovasi ataupun budaya kreativiti ini suatu yang boleh dicapai dengan berbagai-bagai cara. Ada yang boleh dapat melalui cara yang begitu mudah, ada yang boleh dapat dengan cara yang begitu sukar dan kalau kita lihat dalam 2 3 hari yang berlaku sekarang ni di tiba kejadian pelajar bersama jurulatih terperangkap di gua di di Chiang Mai tuan-tuan kalau kita baca dalam akhbar berbagai kreativiti idea disalurkan sampai ke peringkat untuk menggunakan mini submarine ataupun kapal selam kecil tapi kepakaran gabungan di antara pakar-pakar Thailand dan International jaya buat keluar dengan menggunakan berbagai-bagai cara dan sebagainya. Itulah inovasi dan itulah kreativiti yang perlu dibuat. Di peringkat kami di peringkat jabatan, kami ada star rating. Di peringkat jabatan tanah kita ada star rating iaitu penarafan bintang di tabiran tanah dan juga penarafan bintang untuk PBT. Saya percaya di peringkat sekolah pun ada, sekarang ni dia nama Exa. Lebih tinggi daripada star rating. Star rating ini melihat kepada apa yang kita lakukan mengikut SOP yang ditetapkan. Kita ada manual prosedur kerja, kita ada file major dan kita ada pekiling-pekiling yang harus kita patuhi. Jadi siap percaya di sekolah juga ada perkara ini yang boleh dijadikan sebagai SOP dalam tindak dalam masa waktu kita melaksanakan Tugas-tugas uh, kita Tuan-tuan dan puan-puan Saya juga percaya bahawa Sebagai guru Tugas guru makin hari Makin uh, mencabar Makin hari Makin uh, Meningkat Beban Tuan-tuan uh, dan puan-puan Kerana kami di peringkat daerah Amat memerlukan Tuan-tuan, sebagai salah satu feeder dalam pembangunan di peringkat daerah. Bagi contoh, kalau kita ada sukan di peringkat daerah dan kemudian di peringkat negeri, maka tentulah bahawa pelajar-pelajar sekolah yang akan menjadi pilihan kita untuk diambil bertanding mengenai peringkat daerah. Rata-rata belia kita berada di sekolah. Sama ada di peringkat bawah 15, bawah 18 dan bawah 21. Kalau di Sukan Malaysia, rata-rata berada di kolej-kolej dan sebagainya. So tuan-tuan, cabaran guru bukan setakat untuk melahirkan insan yang terbaik, tapi guru juga akan melahirkan atlet yang boleh mewakili negara dalam berbagai bidang. Saat itu ketika dulu, kita melihat Sukan sebagai suatu part-time. Tapi sekarang Sukan merupakan salah satu daripada profession yang boleh menjamin masa depan jadi jika anak-anak kita kita dapati mereka tidak ada kecurangan untuk pendidikan, bolehlah guru-guru melihat mereka ni untuk terlibat dalam sukan yang kasi tinggi golf contohnya badminton, bola dan sebagainya sekarang ni sudah menjadi jutawan dan gaji-gaji kalau tuan-tuan tengok gaji-gaji pemain bola sepak di Malaysia sekarang pun saya ingat melebihi daripada gaji pegawai daerah sebulan. 80 80000 sebulan dengan bonus pelawanan dan sebagainya. Kita, kita nak dapat bonus pun masalah. ya. Susah kita dapat bonus tapi pemain dah dapat bonus menang, dapat game bonus dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, kalau kita dapati bahawa anak-anak kita yang berbakat dalam sukan, guru juga berpandang untuk membawa mereka supaya paradigma yang wujud di kalangan ibu bapa ini bersukan tidak ada masa depan harus diubah bapa bersukan akan memberi menjamin masa depan mereka boleh menjadi pengurus boleh menjadi jurulatih boleh menjadi uh, pembimbing boleh menjadi pengajar dan menjadi pemain jadi sukan sekarang ni bukan lagi sebagai suatu uh, sambilan sukan merupakan satu profession yang boleh menjamin kebahagiaan keluarga. Tuan-tuan dan puan-puan, saya juga ingin uh, melihat uh, kerjaya guru ini yang saya merasakan uh, nak jadi guru ni mesti orang yang hebat-hebat uh, dipilih. Bukan mudah untuk menjadi guru, dia mestilah orang yang sabar, orang yang penyayang dan sebagainya. Di rata-rata sekolah kita tengok kami sayang guru, guru sayang pelajar, guru sekolah macam-macam. That line yang tuan-tuan guru, guru tulis, ukirkan, paparkan di setiap sekolah. Dan uh, saya cuba ingin mengambil kata-kata uh, daripada Tinas Sefandi, seorang budayawan dan sastrawan terkemuka Indonesia. Dia tulis macam ni. Sebagai pemimpin, ia cerdik, tahu menyemak. Bijak menilai. Tahu menyelesaikan perkara pelik. Ilmunya, ilmunya luas, budi pun baik. Akalnya panjang, bicara pun molek. Negeri makmur, rakyat terdidik. Dijadikan pemimpin, tuahkan naik. Dijadikan tua, ia baik. Dijadikan induk, ia selidik. Hidup damai, tidak ada mengusik. Tuan-tuan dan puan-puan, Satu lagi cabaran yang harus kita lihat terutama dalam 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 bidang pendidikan. Kulim pada masa sekarang kita mempunyai hampir 400,000 penduduk. Sekarang ni 381,000 penduduk daerah Kulim. Menjangkaukan pada tahun 2020 akan menjangkau hingga 400,000 penduduk. Dengan keupayaan sekolah yang ada sekarang. Sekolah rendah, sekolah kebangsaan 51 buah, sekolah jabatan kemetahan Cina 18 sekolah Tamil 18 sekolah rendah 87 saya rasa bahawa pihak jabatan Pendidikan tahu juga merancang untuk pertambahan uh, bilangan sekolah yang perlu untuk daerah Kulim dan sekolah menengah cuma ada 32 buah mungkin perlu ditingkatkan lagi saya katakan uh, begini tuan-tuan kerana kita ada 180 buah taman dan pertambahan taman ini akan meningkat dan akan meningkat dengan pembangunan yang begitu pesat di daerah Kulim. Saya menjangkakan bahawa beberapa tahun lagi akan melebihi 200 taman. Dengan populasi population penduduk juga akan meningkat. Kita melihat di Kulim merupakan satu kawasan yang sedang membangun dan telah membangun. Kita ada KTPC yang tuan-tuan sudah maklum kita ada hampir 26 ribu pekerja di situ dengan 6 bilion perbelanjaan pendapatan setahun untuk pekerja di situ. Dan sekarang ini dalam proses untuk pembangunan pasal 4, pasal 5 dan akan menjangkau hingga 12 ribu ekar. Tuan-tuan bayangkan, yang jauh 12 ribu ekar dibangunkan kawasan industri, sudah tentu berapa ramai penduduk yang akan meningkat, yang akan bertambah di Kulim. Di samping di samping di samping Kolim Hatay, kita ada satu lagi kawasan yang sedang bangun. Yaitu di kawasan Padang Meha. Tonton tengok di sebelah kiri itu ada dengan uh, warna-warni tapi yang tu penempatan. Tapi di dalam tu nanti dia ada satu lagi kawasan pembangunan untuk hampir 850 ekar. Dan satu lagi yang dalam proses untuk dibangunkanlah Bandar Sain, Bandar Sain, Bandar Medical Science City, Bandar Sain Perubatan akan dibangunkan di kawasan uh, Padang Meha yang yang rasanya akan memerlukan lebih kurang 4000 ekar tanah. Tuan-tuan bayangkan kalau hal ini berlaku. Pertambahan penduduk juga berlaku. Keperluan pendidikan juga akan bertambah. Jadi Kulim saya percaya akan memberi suatu gambaran tentang bagaimana acuan pembangunan yang harus kita laksanakan untuk masa hadapan Tuan-tuan dan puan-puan di Kulim juga kita ada industri kita ada industri kita ada First Solar yang keenam kita ada 6 buah kilang 6 buah kilang di Malaysia 6 buah kilang di dunia 6 terletak di Malaysia dan kita ada satu kilang Denkom yang mengeluarkan BMW dengan Mazda. Satu BMW harganya 400.000, 400.000 ringgit tapi tak dipasarkan dalam tempatan. Yang tu di di dipasarkan di luar negara. Jadi tuan-tuan, potensi-potensi ini harus kita tengok macam mana kita nak menyediakan tenaga pekerja pada masa hadapan. Adakah yang pekerja ini akan datang daripada Baling? Contohnya, saya orang Bali. Ataupun akan datang daripada Kuala Muda. Ataupun daripada Pulau Pinang. Ataupun daripada luar negara. Sedangkan anak-anak kita yang ada di sini tidak mengambil peluang untuk bekerja di situ. So inilah cabaran yang ada di kalangan para pendidik daerah Kulim untuk menyediakan engineer, untuk menyediakan accountant, untuk menyediakan desainer dan sebagainya untuk bekerja, bekerja dalam sektor ini dan saya rasa ini mungkin selari dengan uh, tema kuliahan anak baru smart S M E R T saya dengar smart ni dalam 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 lain tapi smart ialah sederap memacu eksplasi roh transformasi jadi kalaulah yang ini boleh dijadikan sebagai satu tagline ataupun satu moving forward kepada Kulim anak baru siap percaya apa-apa saja pelaburan apa apa saja industri bawa kat sini maka anak Kulim akan menjadi orang yang pertama akan memenuhi jawatan-jawatan ataupun post-post yang ditetapkan kepada mereka. Jadi inilah cabaran yang paling besar saya rasa kepada pendidik dalam di daerah Kulim baru Untuk menyediakan Seramai boleh Mereka yang akan berada dalam Barisan hadapan Dalam industri-industri yang akan berkembang Di daerah Kulim Dan uh, akhir Saya rasa Saya mengambil peluang ini Dan uh, saya lontarkan Cabaran ini untuk guru-guru Supaya Dapat melihat dapat menyediakan plan action dapat menyediakan plan tindakan bagaimana untuk memastikan sekurang-kurangnya 50% anak-anak kulim yang ada di kulim akan bekerja dalam position atau jawatan yang tertinggi dalam bidang-bidang ataupun dalam industri yang akan berkembang pesat di kulim ini Akhirnya saya nak, uh, ingin uh, memetik pantun Melayu tentang hebatnya guru-guru ni. Apalah tanda batang tebu? Batang tebu halus uratnya. Apalah tanda orang berilmu? Orang berilmu halus budinya. Saya rasa yang ini sesuai untuk tuan-tuan uh, pendidik jadi saya mohon maaf Sekiranya dalam uh, semasa saya Ucap tadi ada yang uh, Terkasar Ataupun menuntut di sini Mudah-mudahan tuan-tuan dapat Memberi kemaafan Sebenarnya dengan Bulan Syawal Hari ini 27 Syawal Tuan-tuan ada baki 3 hari lagi Bagi siapa yang uh, belum Melengkapkan 6 hari dapat yang lengkap 6 mai ada 3 hari 27 28 29 mudah-mudahan uh, akan lengkaplah uh, puasa 6 kita dan saya uh, saya juga mengambil kesempatan ni uh, mengucapkan tahniah kepada guru-guru di atas hari guru pada hari ini dan uh, tahniah kepada pegawai pendidikan daerah ahli tangkosa dan pihak sekolah yang dapat menyediakan uh, program sambutan Hari Guru pada hari ini yang begitu hebat. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Kulim Bandar Baru pada tahun 2018. Selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Sekian, wabillahi taufik warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis mengucapkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih. para puan seterusnya ikrar guru para hadirin sekalian diminta untuk sama-sama berdiri ketika ikrar guru dilafazkan bahawasanya kami bahawasanya kami guru-guru negara Malaysia guru-guru negara Malaysia dengan ini berikrar dengan ini berikrar mendukung terus cita-cita kami mendukung terus cita-cita kami terhadap tugas kami terhadap tugas kami dan menyatakan dan menyatakan keyakinan kami pada cita-cita murni pekerjaan kami. Pada cita-cita murni pekerjaan kami. Kami akan berbakti. Kami akan berbakti kepada masyarakat dan negara. Kepada masyarakat dan negara. Kami sentiasa menjunjung dilahirkan pada tahun 1947 di Batu Mau di Pulau Pinang. Jadi kita semua adalah enam adik-beradik. Dua perempuan dan empat lelaki. Dan bapa saya dia jadi gembala lembu. Dia memelihara lembu, menjual susu dan kami semua anak beranak membantu ibu bapa kami. Sembilan belas lima puluh empat, abah saya telah bawa saya dan mendaftarkan di sekolah Melayu, sekolah umum. Bapa saya kata kita di Melaya pada masa itu lebih baik kita bersekolah di sekolah Melayu. Di situ bermula pula satu kelas bahasa Inggeris. Jadi ada option nak pergi bahasa Inggeris atau tidak. Darjah 1 hingga darjah 6 saya bersekolah di sekolah Inggeris dan selepas itu sekolah menengah saya telah pergi ke Balik Pulau sekolah menengah St George dan saya bersekolah di sana tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Dan apabila dah tamat selepas itu saya buat permohonan untuk jadi seorang cikgu. tahun 67 saya dapat tawaran untuk memasuki latihan perguruan iaitu di DTC Kuala Terengganu. Dan di situlah saya telah berkecimpung dengan sokan. Sokan lari jauh, jogging, hoki, badminton, olahraga dan ramai kawan saya yang sportsman di sana. Dan Tempat yang kami selalu pergi jogging ialah Pantai Batu Buru. Posting saya pertama adalah di Kedah, iaitu di SIG. Sekolah Inggeris SIG. Selepas itu, saya ditukarkan ke Sekolah Kebangsaan Teluk Tua. Selepas itu, saya ditukarkan ke daerah Kuling. Dan kali ini saya ditempatkan Di sekolah Tamil Mengajar bahasa Inggeris Dan bahasa kebangsaan Saya bekerja di sana selama 7 tahun Selepas itu ditukarkan Ke sekolah kebangsaan Jalan Tunku Bendahara Setahun Dan ditukarkan Ke sekolah kebangsaan Sungai Karangan Setahun Sebab perkhidmatan diperlukan di sana Selepas itu ditukarkan ke Sekolah Kebangsaan Ladang Lunas Sekarang Lunas Jaya Selepas itu ditukar kepada Sekolah Kebangsaan Sri Kulim Dan dari situ saya diberi tawaran Sebagai penyelia petang Untuk pergi ke Sekolah Tunku Abdul Malik Kulim Saya tidak begitu bersetuju untuk meninggalkan sekolah Sri Kulim sebab saya telah pun menubuhkan pasukan-pasukan hoki, kriket, olahraga dan ada pasukan-pasukan pelapis. Jadi saya sangat sayang nak meninggalkan mereka. Akhirnya saya terima dan saya jadi seorang penyelia petang di sekolah Tunku Abdul Malik Kulim selama lebih kurang empat setengah tahun. Dan saya bersara pada penghujung tahun 2019 tiga Dan apabila saya tamat tim eh, Saya dapat tawaran Guru kontrak pula Di sekolah kebangsaan Labu Besar Walaupun sekolah itu adalah Sekolah pendalaman Mereka tidak tahu apa benda itu kriket Tetapi selama dua tahun Saya mendidik mereka Pada tahun yang kedua Mereka dah mendapat tempat ketiga Di negeri Kedah walaupun saya akan tamat perkhidmatan saya dan mereka telah meneruskan sokan kriket di sekolah itu dan sekolah itu telah menjadi Johan Negeri Kedah. Kalau tak silap saya selama dua kali atau tiga kali dan ada beberapa pemain yang telah mewakili Negeri Kedah di peringkat kebangsaan. Pada tahun 70, saya telah menemui jodoh dan saya telah mendirikan rumah tangga. Nama beliau ia adalah, ialah ialah Harpajan dan selepas itu dikurniakan dengan dua cahaya mata, seorang perempuan dan seorang lelaki. Saya mendidik mereka untuk menjadi ahli sokan. <coughs> jodoh saya yang pertama tu tidak panjang. Pada tahun 2000 Dan sekarang jodoh saya adalah seorang cikgu Di Sekolah Kebangsaan Taman Kenari Dan tinggallah kami berdua di Kulim Anak-anak telah mendirikan rumah tangga sendiri Seorang sekarang ada di Jakarta Dan anak perempuan saya ada di Kuala Lumpur telah menerima pingat-pingat adalah PJK, BKM, AMN dan AMK. Sejumlah empat pingat. Suami tersayang Mr. Utam Singh adalah seorang yang betul-betul berjiwa guru. He was born to be a teacher. Beliau mempunyai hubungan yang rapat dengan ahli keluarga dan seorang guru yang sangat komited dalam kerjayanya dulu. Beliau masih giat dan aktif dalam bidang sukan dan kemasyarakatan sehingga ke hari ini. Sebagai seorang isteri kepada beliau, saya berasa sangat bangga di atas kebolehan yang ada pada diri beliau. Oleh itu, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada beliau. All I want to say is, you really, really deserve this award. Congratulations to you, my dear. My name is Sunil. My dad Uttam Singh is a superb teacher, educationist. Um, he's also a superb uh, coach, athletes, uh, cricket, and hockey. Uh, he is somebody that we all aspire to, and I could never be like him, and therefore I never decided uh, to become a teacher. So wish you all the best dad Love you Saya mengenali Cikgu Utam Singh Mulai tahun 70-an lah hmm. Saya selalu nampak dia di Padang Di masa tu di sekolah Malaysia hmm. Saya sudah sana Dia selalu datang sana lah Untuk uh, latih pelajar-pelajar Olahraga tu Tak kira siang ke Malam ke Hujan ke Panas Panaskah dia sentiasa turun padang Sampai ni pun masih lagi aktif Di mana baru-baru ini Satu kejohanan besar Bukan hanya peringkat uh, negara Tapi peringkat kebangsaan Peringkat antarabangsa Sebab Malaysia dan Singapura pun terlibat dalam kejohanan ini Kejohanan uh, SIG Festival of Sports Ke-67 tahun 2018 Master Luton Singh lah Yang bertanggungjawab membawa Kejohanan ini ke Kedah dan juga ke Kulim khasnya. I like to congratulate him for being appointed as a Tokoh Guru. Hama Uttam Singh go bahut bahut vadai dete hain. Ha konghi konghi Uttam Singh Uttam Singh ko rombo walt for getting or be nominated as Tokoh Guru. Saya terharu Apabila saya telah dipilih untuk menerima tokoh guru pada tahun ini dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penjabat daerah Kulim dan kepada panel pemilih tokoh guru pada tahun ini. memandangkan hikmat bakti serta jasa beliau dalam bidang pendidikan, sukan dan kokriklem di pelbagai peringkat, maka jawatan kuasa tokoh guru daerah Kulim Bandar Baharu dengan sebulat suara bersetuju menganugerahkan tokoh guru daerah Kulim Bandar Baharu 2018 kepada Cikgu Utam Singh, anak lelaki Mau Singh. Majlis sekali lagi menjemput yang berusaha Tuan Haji Muhammad bin Chek Lai bersama-sama dengan semua jemputan utama ke pentas bagi menyempurnakan upacara penyampaian anugerah. Majlis juga berbesar hati menjemput puan Mahinda Kaur anak perempuan Masa Singh, isteri kepada tokoh guru kita Encik Utam Singh untuk turut serta di pentas. Dipersilakan. Tuan-tuan -puan dan puan-puan, mari dengan segala sukacitanya mempersilakan tokoh guru 2018. Encik Utam Singh, anak lelaki Mal Singh untuk menerima anugerah. Tahniah dan syabas diucapkan. Untuk malam mana sidang hadirin yang dihormati sekalian, tokoh guru menerima anugerah berupa plak, sedia anugerah dan hadiah iringan. Seterusnya majlis berbesar hati menjemput yang berbahagia Encik Zainuddin Ahmad pengurus Bank Islam Cawangan Kulim untuk menyerahkan sumbangan daripada Bank Islam berupa wang tunai berjumlah RM1000 kepada tokoh guru 2018. Terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan atas kesudian menyampaikan anugerah. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang adalah masa untuk sesi foto fotografi. Yang Berusaha Tuan dijemput berkesudian bagi sesi fotografi bersama tokoh guru daerah Kulim Bandar Baharu tahun 2018 di atas pentas. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan, majlis kita tiba di penghujung. Ucapan penghargaan ditujukan kepada seluruh jawatan kuasa kerja sambutan perayaan Hari Guru Peringkat Daerah Kuala Baru tahun 2018 atas komitmen menjayakan majlis pada hari ini. Majlis juga mengucapkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini. Saya sudahi dengan serangkap pantun Merdu bertingkah alunan suara Kadar tak sedara tersilap kata Andai terlanjur patah bicara Serendah hati kemaafan dipinta Yang berusaha Tuan Pegawai Daerah dan Petabur Tanah Kulim Tuan PPD, Tokoh Guru dan Semadif Jemputan eh, Dijemput ke Anjung Kladi untuk jamuan khas Sekali lagi yang berusaha Tuan Pegawai Daerah dan Mentadbir Tanah Kolema Tuan PPD, Tuan Tokoh Guru dan semua di jemputan, dijemput jemput ke Anjong Kladi untuk jamuan khas sempena Majlis Hari Guru kita dan juga sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri Afrika Daerah Kulema Bandar Baru. Semua tetamu yang lain dipersilakan ke kios Hari Raya untuk menikmati juadah yang tersedia. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.